Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sahabat-sahabat. Kita jumpa lagi dalam Ihya Ramadhan at Channel 10. Baik, dalam beragama, saya mempunyai satu perkara yang saya fikir perlu untuk ditekankan. Manusia, insan mempunyai dua elemen. Dia mempunyai elemen intelek dan dia mempunyai elemen uh, emosi. Apabila kita bercakap dalam Ramadhan, ataupun berbicara berkaitan Ramadan. Di waktu-waktu yang dahulu, kita punyai satu fenomena. Apabila memfokuskan ramai di kalangan agamawan ataupun perbincangan agama di kalangan agamawan, banyak tertumpu kepada do and don'ts ataupun hukum-hakam. Yang ini batal, yang itu sah, yang ini tak sah, yang itu batal dan berbagai lagi. Sehingga kadang-kadang perincian berkaitan dengan hukum-hakam itu menjadi begitu lucu apatah lagi kelucuan itu bercanggah dengan fakta yang ada di dalam agama itu sendiri. Dan yang kedua, perkara yang pada waktu dahulu apabila kurangnya bagaimana melakukan uh, kefahaman terhadap ataupun memberikan awareness, memberikan kefahaman di atas perkara ataupun amal ibadah yang dilakukan oleh seorang mukmin di dalam bulan Ramadan. Sebagai contoh, ia sekadar puasa, ia sekadar bacaan, tetapi ia menjadi jaf, dry dan kering hati mereka. Kenapa perlu aku istighfar? Kenapa saya perlu membaca Al-Quran? Daripada Al-Quran ini, hanyalah kerana ada majlis tadarus saya hanya mengikuti program tersebut. Baik. Dalam banyak-banyak siri dan siri-siri sebelum ini ataupun selepas ini, uh, Ihya Ramadan at Channel 10 telah membincangkan bagaimana perasaan itu. Bagaimana kefahaman itu terhadap amal ibadah yang dilakukan oleh kita. Namun dalam waktu yang sama, kita tidak boleh untuk mengenepikan hukum hakam. Kita tidak boleh mengenepikan do and don'ts. Oleh yang demikian, perlu seimbang antara perkara yang perlu diketahui dan perkara yang perlu untuk diper, uh, diperberatkan, difokuskan di atas kejiwaan, kefahaman, perasaan apabila melakukan ibadah tersebut kita tidak mahu terlalu fokus kepada hukum hakam dan hilang kejiwaan di dalam melakukan, memahami falsafah kenapa amal ibadah ini dilakukan. Ataupun terlalu memfokuskan terhadap penjiwaan di dalam melaksanakan amal ibadah sehingga dia pun tidak mengetahui, oh yang ini boleh, yang ini tidak boleh. Maka, segalanya itu perlu untuk diambil berdasarkan ajaran kitab dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh permulaan kepada uh, puasa kita menjadi perkara yang sangat dimaklumi kita diletakkan ataupun diberikan informasi berkaitan bila waktu untuk bermula puasa dan bila untuk berbuka puasa dan khususnya dalam bulan Ramadan saya yakin seluruh daripada kita sangat mengetahui secara tepat waktu jam berapa masuknya waktu subuh dan jam berapa masuknya waktu maghrib yang mana kedua hal ini, kedua waktu ini tidak pun menjadi perhatian kita pada bulan-bulan yang lain. Manakan tidak, masuknya waktu subuh bermaksud berhentilah waktu dibenarkan untuk kita makan. Masuknya waktu maghrib, maka bermulalah waktu dibenarkan untuk kita berbuka puasa dan makan. Namun, ada satu waktu yang terkenal dan popular di, di, di tempat kita dan tempat yang lain iaitu waktu imsak. Jangkanya dalam 10 minit sebelum masuknya waktu, waktu subuh. Katakan waktu subuh masuk 6 suku, maka imsaknya adalah pada pada jam 6.5 minit. 10 minit sebelum masuknya waktu sebenar, bermulanya waktu subuh. Baik. Ada yang beranggapan bahawa pada waktu itu, maka berhentilah kita daripada makan. Subuh jam 6 suku sebagai contoh, 6.5 minit, oh dah, dah, kita perlu untuk berhenti. Waktu ini dah waktu imsak, tidak boleh makan. Saudara-saudari, sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian, Perkara tersebut tidak tepat. Mungkin boleh difahami bahawa itu waktu kecederaan, waktu untuk berhati-hati. Namun, tidak tepat kalau untuk difahami tidak boleh sama sekali makan. Kerana Nabi SAW me menjadikan perkara yang dianjurkan melewat-lewatkan makan sahur, makanan sahur. Maka, kalau kita melihat apakah, bilakah waktu ataupun kad time uh, uh, waktu terakhir sebelum kita perlu ataupun waktu terakhir untuk kita boleh makan dan minum dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al-Bukhari kata sahabah uh, kata Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam inna bilalan yu'adhdhin bilailin fakulu washrabu hatta yu'adhdhin ibn ummi maktum itu perkataan Nabi inna bilalan sesungguhnya bilal muadzin nabi yang terkenal bilal ibn rabah Inna bilalan yu'adzin bilailin. Dia azan pada waktu malam. Fakulu wa makan dan minumlah kamu. Untuk orang yang ingin berpuasa khususnya bulan Ramadhan. Hatta yu'adzin ibni ummi maktum. Sehinggalah azannya ibn ummi maktum. Bermaksud Saidina Abdullah ibni ummi maktum akan melaungkan azan masuknya waktu subuh. Dan ini ada beberapa perkara yang boleh kita mengambil iktibar. Sunnah Nabi SAW mempunyai dua kali azan pada waktu subuh. Katakan seperti saya sebutkan tadi, masuknya waktu subuh, gambarannya enam suku, maka azan yang pertama itu mungkin pada jam 5.45. Setengah jam sebelum waktu subuh, azan yang pertama. Azan pada jam 5.45 pagi, Allah pasih lagi pada waktu malam kerana waktu subuh akan masuk enam suku sebagai contoh. Maka menjadi sunnah azan dua kali yang belum lagi menjadi satu kebiasaan umum di masyarakat kita di Malaysia. Saya tahu ada sebahagian di kalangan masjid-masjid dan surau-surau telah ada melakukannya azan dua kali subuh. Katakan subuh itu enam suku, 5.45 diazankan kali pertama dan masuk waktu subuh enam suku, azan kali kedua. Maka ini penting kerana apa? amat duka cita tak kala adanya sunnah dua kali azan kita menggantikan dengan tarhim kita menggantikan dengan baca al-Quran sehingga itu mengganggu waktu untuk orang lain menunaikan salat tahajud sebagai contoh saya fikir saya dan beberapa orang yang lain di kalangan tuan-tuan yang menonton ini pernah mengikuti ataupun pernah rasa terganggu terutama apabila masjid itu dekat dengan rumah kita Apabila kita bangkit lebih awal, Allah kurniakan ruang dan waktu untuk kita tahajud. Kadang-kadang bacaan kita sangat-sangat terganggu. Tak kala bacaan tarhim, bacaan Quran itu dibuat lebih awal. Sedangkan itu adalah perkara yang dilarang. Kerana ada di sana orang yang hair, kanak-kanak kecil yang terganggu dengan bacaan tersebut. Apentah lagi dalam masyarakat yang bukan Islam. Mereka tidak perlu untuk bangun subuh. Dan kita telah melakukan sesuatu mengganggu waktu tidur mereka. Sedangkan yang menjadi sunnah adalah dua kali azan. bukan sepuluh minit bacaan Quran ataupun bacaan tarhim itu. Ini mungkin menjadi satu noktah satu per satu perkara yang boleh untuk dibincangkan dan diperbaiki dengan melaksanakan dua kali azan berbanding bacaan Quran ataupun tarhim itu tadi. Dan ia menunjukkan apa? Waktu terakhir untuk boleh makan adalah pada waktu masuknya salat subuh. Bukannya pada waktu imsak. Itu mungkin perkataan ataupun waktu imsak itu memberikan kepada kita sebagai satu uh, bahasanya mungkin lampu kuning untuk berhati-hati sebelum daripada waktu subuh uh, tiba. Namun hakikatnya waktu subuh itulah waktu yang terakhir untuk kita boleh menjamah makanan ataupun meneguk air sebelum kita berhenti dan memulakan waktu uh, puasa kita itu adalah antara salah satu sebagai satu revisi satu ulang kaji terhadap hukum hakam, membiasakan perkara yang betul dan membetulkan perkara yang silap yang dibiasakan. Baik, Saudara-saudari, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, seterusnya adalah bagaimana kita tak kala kita berpuasa menjaga kebersihan dan bau mulut itu sangat penting. Tidak benar ada ada pandangan-pandangan ataupun tidak tepat saya tidak katakan tidak ber tidak tepat untuk menyatakan hampir sama sekali tidak boleh untuk menggosok gigi membersihkan mulut tak kala selepas gelincir itu walaupun wujudnya pandangan sebahagian di kalangan mazhab dan juga di kalangan ulama kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat memberikan penekanan terhadap bau mulut Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mempertegaskan, "Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak 'inda kulli salatin aw 'inda kulli wudu'in." Kalaulah tidak membebankan umat aku, sudah lama aku akan mewajibkan mereka itu mengarahkan mereka itu untuk bersiwak membersihkan mulut pada setiap kali salat ataupun pada setiap kali wudu atau kama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian, pastikan untuk membersihkan mulut untuk mungkin menggosok gigi pada waktu yang diperlukan tak kala kita berpuasa. Tak kala seseorang itu berpuasa, sudah tentu perutnya ataupun bau daripada perutnya itu akan keluar dan mempunyai bauan pada keluar melalui mulut. Maka hal itu memerlukan kita membersihkan mulut kita. Tak kala tidak makan akan mula bau-bau itu muncul. Dan kita ingin salat, kita ingin bercakap dengan orang lain pastikan kita membersihkan dan itu tidak menjadi satu larangan. Ada yang menyatakan bahawa di sana adanya hadis sahih benar. Ada hadis sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Fa min sa'im atyabu min rihil misk bau mulut orang yang berpuasa itu lebih baik lebih wangi daripada uh, bauan kasturi." Membaca hadis itu secara lengkap, "Atyabu indallah" lebih baik baunya di sisi Allah bukan di sisi manusia kerana orang itu berpuasa kerana Allah ia mendapat kebaikan di sisi Tuhan bukan di sisi sahabat kita rakan kita seakan sekerja orang lain tidak ia diperlukan untuk dibersihkan setiap kali ingin mendaikan salat ataupun kita ingin berinteraksi dengan orang yang lain seterusnya sahabat-sahabat antara beberapa hukum yang lain yang perlu untuk di, uh, di, diketahui adalah bagaimana kadang kala seseorang itu uh, terpaksa untuk bekerja Terpaksa untuk bekerja. Ada yang ingin uh, bermusafir sebagai contoh. Yang paling tepat orang yang bekerja sebagai pemandu bas. Apabila kita memandu waktu yang bukan ramadan, waktu bukan berpuasa. Sama ada daripada Kuala Lumpur ingin pergi ke utara daripada Kuala Lumpur ingin pergi ke selatan, ataupun terutama daripada Kuala Lumpur ingin pergi ke uh, pantai timur. Berapa tempat ataupun berapa RNR? perhentian yang kita berhenti untuk makan, berehat dan bermacam lagi ke urusan kita. Kerana apa? Kadangkala -kadang ia berpunca daripada kita mengantuk kerana terlalu panjang, terlalu lama duduk memandu. Bayangkan tak kala bulan Ramadhan. Kita tidak makan, kita tidak minum dan kita akan menyebabkan tubuh kita akan lebih cepat untuk mengantuk dan memerlukan rehat. Maka bayangkan bagi seorang pemandu bas yang memandu di belakangnya 30 ataupun 40 penumpang ataupun 30 ataupun 40 jiwa dan nyawa. Dan kita memilih untuk menyatakan bahawa saya ingin mempertahankan salat uh, puasa saya saya tidak mahu buka. Maka bayangkan hanya kerana kita ingin mempertahankan itu kita menjadikan 30-40 nyawa itu di dalam risiko besar kemalangan. Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan dalam suratul Baqarah ayat 184-85 diulang. Allah menyatakan, Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi al quran hudan linnasi wa bayinatim minal huda wal furqan. Allah sebutkan ayat itu dan sebelum daripadanya, Allah menyatakan Uh, berkaitan dengan beberapa waktu bermaksud sebulan berpuasa. Dan sesiapa yang sakit uh, uh, maridan fa uh, minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Siapa yang sakit atau berada di atas permusafiran maka boleh diganti pada hari yang lain. Bayangkan untuk nyawa itu 40 hingga 30 hingga 40 orang itu kita mempertahankan puasa kita dan menyebabkan nyawa itu berada dalam risiko yang tinggi kemalangan dan kehilangan nyawa perkara sedangkan al-Quran membenarkan untuk kita berbuka puasa kalau itu adalah satu-satunya pekerjaan dan memang kita perlukan pemandu untuk menghantar untuk bergerak orang daripada khususnya di hujung Ramadan untuk balik raya maka itu dibenarkan oleh yang demikian kita perlu untuk faham maslahahnya. Kita perlu faham keluasan yang ada dibenarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kalau orang bermusafir, kita melihat dia bermusafir dan dia berbuka puasa, kita tidak dibenarkan untuk mengutuk dan juga menghina dia kata kita menyatakan bahawa eh tak kuat iman awak ni berbuka puasa. Kan kita sudah naik ada kereta, kita sudah ada kapal terbang, tak dibenarkan kerana dia bermusafir dan permusafiran itu melampaui jarak untuk salat kasar. Maka dia dibenarkan untuk buka puasa. Sebab itu para sahabah kata dalam perjalanan bulan Ramadhan, ada sebahagian kami yang berbuka puasa, ada sebahagian kami yang ber tetap berpuasa. Yang berpuasa tidak mencela, yang berbuka puasa, yang berbuka puasa juga tidak mencela. Kerana kedua-duanya dibenarkan. Namun, perlu untuk diketahui tentang beberapa common sense. Kalau katakan kita makan, mungkin kita boleh ambil makanan tersebut di dalam kereta kita dan kita makan, kita rehat, makan dan minum dan meneruskan perjalanan. Sama ada juga termasuk perjalanan balik kampung di hujung Ramadan. Kalau terlalu jauh, terlalu letih, boleh dibenarkan. Tidak perlu dipertuntunkan kepada awam ataupun yang lebih dahsyat ditangkap gambar dan dikongsikan di media sosial yang akhir sekali menimbulkan fitnah datang daripada perbuatan kita sendiri. Dalam waktu yang sangat sederhana ini, kita boleh berkongsi banyak hukum hakam tapi apa yang telah pun saya kongsikan sebentar tadi adalah sebahagian daripada revisi ulang kaji terhadap apa yang menjadi perkara yang dibincangkan dalam masyarakat kita. Semoga dalam siri-siri yang lain perbincangan dengan para agamawan dan sarjana dapat mencerahkan kita bukan sahaja bagaimana jiwa dan perasaan kita dalam bulan Ramadan tetapi memastikan hukum hakam itu bukan sahaja tepat tetapi uh, ia selari dengan ajaran al-Quran dan juga sunnah. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih. Jumpa lagi pada siri yang seterusnya. Moga Allah memberkati kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.